Halo, selamat pagi semua. Oke, ini dari Molecam 1 kita. Inilah Proton Prev 1.6 Auto No Turbo tahun 2015. Ha? Oke, kereta ni sudah siap cat baru. Ha? Semua lagi ori, ya. Tak ada tambah skirting semua. Dia punya condition engine, gearbox sama suspension. Masih dalam condition yang cantik, ya. Kalau you ada minat ni kereta, boleh datang ke Malaysia tengok dan test. Okay? Proton Prev ni boleh buat loan bank, loan kredit, loan kedai atau cash pun boleh, ya. You datang ke Malaysia tengok kereta test, kita bincang pasal loan atau cash, ya. Okay, ini lampu dia, okay. Lampu masih okay, cantik lagi, ya. Alright, kita tengok condition engine dia. Okay, condition engine dia pun masih lagi okay, cantik, ya. Kita suar check semua, ya. Engine masih cantik, tak ada leaking, tak ada rosak, ya. Okay. Ni salon depan dia pun cantik lagi. Ini dia punya rim dengan tayar. Okay, kita tengok condition dalam. Alright, condition dalam dia pun masih okay, cantik lagi, ya. Function dia semua lagi okay, cantik, ya. Aircon sejuk, radio okay, dashboard okay, cantik lagi. Alright, dia punya seat kain, ya. Okay. Seat pun okay, cantik lagi. Okay, kita tengok belakang. Alright, seat belakang dia sama juga, ya. Masih okay, cantik juga, okay. Depan dia macam ni. Kalau minat boleh datang ke Malaysia tengok. Thank you.